Seaweed. Apa ni? Nak murat konon. Eh, kenapa awak tak terima cinta kita ah? Bodoh. Mata macam kata ada hati nak dengan kita. Hello. Kereknya Is it perempuan me ni. you looking Jaga for? engkau. Awak jangan kacau kita lah. Awak pergilah sana. Jangan ikut kita lah. Oh, action eh. Nanti kau. Nanti apa? Nanti apa? Jangan, jangan. Jangan apa-apakan saya. Jangan apa-apakan saya. Rasain. Tolong, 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 tolong. Padan muka. Alamak. Alamak, perut kita dah buncit. Matilah kita. Awak lebih baik kahwin dengan kita. Kalau tak nak malu. Tak apa. Saya boleh besarkan anak ni seorang. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Kenapa? Kenapa? Saya rasa saya nak terberanak. Tolong. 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 Wah, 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 wah. Hello, Mami. Hello, Daddy. Oh, anakku. Kenapa mata kau besar? Hello. Happy family.